Usaha pelbagai agensi dan pihak berkuasa tempatan di Kedah memastikan penduduk hidup selesa dalam persekitaran yang kondusif antara paparan berita dari Kedah Darul Aman. Rashid Jali telah bersedia di studio berita RTM Kedah di Alusta dengan laporannya. Silakan Rashid. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Taman Perumahan Flat Payanahu di Sungai Petani antara penempatan yang mendapat perhatian kerajaan negeri untuk ditambah baik dari segi infrastruktur dan kemudahan. Bukan itu sahaja bagi memastikan keselamatan penduduk, pondok polis yang tetap diletakkan di kawasan perumahan itu bagi memantau kegiatan jenayah terutama dadah. Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM akan memberikan bantuan kaunseling kepada keluarga yang kenal pasti bermasalah ...manakala Jabatan Agama Islam akan mengadakan sesi bimbingan keluarga. Turut diadakan kegiatan ekonomi dan keusahawanan... ...bagi merangsang ekonomi penduduk. Insya Allah saya yakin bahawasanya uh, kita akan boleh buat secara kolaborasi... ...antara agensi ini, saya yakin isu ini akan dapat kita selesaikan. Cuma uh, penduduk itu kena bersedia, kena bersedia di segi apa juga keputusan yang kita buat ni depa kena redo kerana kadang-kadang kita faham contohnya apabila melibatkan apa nama penjalahkulatan tak ada selain itu nama taman perumahan ini akan ditukar dengan nama yang sesuai kami sebagai penduduk sekarang dalam proses pembaharuan balik jadi saya harap dengan kerjasama daripada jabatan-jabatan kerajaan dan semua agensi yang terlibat pada Nahu ini akan berubah. Kami pun ha, mengharap macam itulah minta bagi jadi taman yang harmoni, yang macam pandang mata masyarakat yang ni lah, yang bagus sangat di satu masa nanti mungkin di, di, di tahun 2017, segala permasalahan yang ada di Payanahu ni dapat diselesaikan melalui jabatan-jabatan yang terlibat secara langsung dalam uh, Payenahu ini. Terdapat lebih 8,000 penduduk mendiami 174 unit flat Payanahu ini. Kejadian jenayah terbaru di kawasan ini ialah kes bunuh kanak-kanak lelaki berusia 2 tahun akibat didera teman lelaki ibunya yang dipercayai penagih dadah. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Itulah perumpamaan yang sesuai diberikan kepada seorang peladang di Sinto yang mengusahakan tanaman jagung manis. Melihat potensi pasarannya yang luas bekas pemandu lori, Rosjif Kiptri Zainol, 46 tahun, tekad mengusahakan tanaman jagung itu di kampung Tanjung Genting, Sinto. Menggunakan tapak tanaman milik Rizda seluas 50 ekar, jagung yang mula ditanam sejak Januari lalu telah tiga kali mengeluarkan hasil yang memberangsangkan. Modal pemulaan RM10,000 dikeluarkan bagi kerja-kerja membajak, menanam dan kerja-kerja merumput bagi memastikan kawasan tanaman sentiasa bersih mendapat kerjasama Jabatan Pertanian Razif Kipri berkata tanaman jagung mengambil masa yang singkat untuk mengeluarkan hasil dalam tempoh tiga bulan hasil jagung jenis dari Taiwan ini sudah boleh dikutip Jagung ni kita bagi dekat dekat farmer ah uh -huh. uh, tu farmer tak dekat Kuala Lumpur, Kelantan, Terengganu. Lah, ya ya. Faw ya. Faw ya, faw ya. Faw uh, tapi tapi sebelum kita kutip 2 3 hari tu kita kena bagi tahu farmer ah uh -huh. uh, dia mana mananya tentang pasaran tak ada masalah. Ya, tak ada masalah lah. Rosjif Kifri menggunakan sistem tanaman berperingkat bagi memastikan bekalan jagung tidak putus di pasaran. Timbalan Ketua Pengarah Fama, Datuk Sharifah Hashim yang melawat ladang jagung Rosjif memuji usaha tersebut dan menyarankan peladang khususnya di Kedah mencontohinya. Sebab pada petani kita memang menyarankan untuk projek ini. Dan saya melihat bahawa jagung ni adalah satu projek baru yang kita boleh lihat untuk makanan lah. Hmm. Uh, untuk sweet corn, untuk makanan uh, manusia. Uh, pertama sekali kerana uh, jagung ini uh, kawasannya sesuai. Selain dijual secara pukal setongkol jagung dengan harga 70 sen, hasil tanaman itu juga dihantar ke kilang pemprosesan di Kampung Pring, Padang Sera Kodiang untuk menghasilkan kodial jagung. Musim cuti sekolah merupakan kesempatan terbaik bagi keluarga beragama Islam mengadakan majlis berkhatan untuk anak lelaki mereka. Di Sungai Petani, lebih 200 kanak-kanak berusia 6 hingga 12 tahun menyertai Majlis Berkhatan Perdana Anjuran Majlis Perbandaran Sungai Petani. Majlis Khatan Perdana tersebut bermula 9 pagi dan berakhir 5 petang itu membantu ibu bapa mengurangkan beban mereka. Tak beban kan kita sangat kan. Ada Khatan Perdana ni. Ya. Jadi kami taklah perlu keluar duit ni kan. Ah tak membebankan sangat dengan nak masuk anak sekolah lagi kan. Ya, tak rasa, rasa tak, tak terbeban lah semua. Kata, boleh, boleh buat kat sini dah semua dengan, dengan percuma. Memandangkan kos orang apa? dia makin meningkat kan perbelanjaan. Contohnya apa yang kita ada perlu buat ni kata. Yang mana ada kesempatan tu kita ambil lah sekarang untuk berjimat cemat. Memang uh, kita tekankan uh, daripada syarat-syarat uh, yang kita tekankan ialah Golongan-golongan uh, yang berpendapatan sederhana rendah dan rendah. Jadi hari ini kita dapat lihat uh, ramai golongan-golongan tersebut ataupun ibu bapa dari kalangan uh, golongan berpendapatan sederhana rendah ini yang datang mendaftar. Paparan itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Kedah petang ini. Sebelum berpisah, kami warga RTM Kedah mengalung-alungkan keberangkatan pulang Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong, Tuanku Abdullah Halim Muazzam Shah dan Raja Pemaisuri Agong, Tuanku Hajah Haminah ke Kedah. Sesungguhnya keberangkatan pulang Baginda amat-amat dinantikan sambil berharap Baginda terus diberikan kesihatan yang baik dan menaungi negeri dengan maju dan makmur. Dengan itu, kembali semula bersama penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera.